Hukum mandi a uh, telanjang dalam bilik tertutup. Ah Hukum mandi ah, dalam ah ha, betul hmm. yang macam mana? <laughs> ah mandi telanjang dalam bilik tertutup. Boleh ke tidak? Zaman dulu orang mandi bilik tak tertutup. Dia tutup dengan pelepah kelapa kan? Ha? Ah pelepas kelapa, kemudian kalau ada zinc pun belum berubah. Orang boleh sconden. Ha? Tapi zaman sekarang bilik air telah pun sempurna berkunci bertutup. Kita saja duduk dalam bilik air. Hukum mandi dalam keadaan telanjang bogil dalam bilik air yang tertutup dan bersendirian adalah harus dibolehkan dengan syarat-syarat tertentu. Hukumnya harus dengan adab dan syarat sebagaimana kisah yang berlaku dalam hadis Nabi Nabi Musa alaihi salam mandi tanpa pakaian. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dahulu Bani Israel mandi dalam keadaan telanjang mereka saling melihat satu sama lain. Sedangkan Nabi Musa mandi seorang diri. Lalu mereka berkata demi Allah tidak ada yang Musa membuat membuat Musa mandi bersendirian kecuali kerana dia ada penyakit pada tubuh. Maka Musa pergi mandi dan meletakkan pakaian di atas batu. Lalu batu itu lari membawa pakaiannya. Hadis ini menunjukkan Nabi Musa mandi bersendirian tanpa pakaian. Nabi tidak mengingkarinya, maka hukumnya adalah harus. Habis itu, pakaian terhilang bukan berarti haram. Jadi jawapannya daripada tadi, Hukumnya harus. Harus ini bukan sunat. Eh? Tidak berdosa. Asalkan bersendirian. Kalau dengan anak. Kalau dengan anak yang telah pun mumayis. Hukumnya haram. Haram. Mana mumayis. Dia mungkin umur tiga tahun. Ataupun dua tahun. Empat tahun tak boleh dah. Empat tahun dah gerti dah. Ha, uh, maknanya dia dah tahu beza mana yang betul, mana yang salah. Kalau dia faham tu haram. Tapi kalau dengan baby, mak duduk dengan baby, letak baby dalam bilik air, mak mandi telanjang dengan baby, umur 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan, yang tu tak apa. Yang tu diharuskan. Cuma baby terpelik dia tengok apa ah, mak aku mabuk makan daun ketum kan. Ha, uh, jadi, <laughs> kalau dengan suami isteri boleh tak mandi telanjang? suami isteri. Nabi ni salah satu sunnah yang besar untuk memberi kebahagiaan pada rumah tangga dan ketenangan jiwa suami isteri yang banyak gaduh. Saya nak cadang mulai hari ni mandi telanjang. Eh mandi telanjang dah ada. <laughs> mandi bersama. Habis tak nak telanjang boleh. Eh suami isteri ni ada aurat lah. Tak ada aurat. Setelah menerima nikah, aku terimalah akan nikahnya dengan sekian-sekian-sekian dengan mas yang sebanyak itu tunai maka yang tak boleh tengok sudah jadi tidak haram lagi walaupun mandi bersama di dalam satu bilik air itu dipanggil diharuskan tapi jangan cuba rumah flat bila air rumah flat kan sempit laki dia berat badan tak ada besar mana 130 isteri dia 132 akhir tak muat duduk dalam bilik air tu. Hukum harus. Tapi kalau dalam bilik ramai-ramai, macam di asrama, macam di kem latihan, maka datang hukum. Boleh dedahkan aurat, tapi antara dada sampai ke pusat. Tak boleh juga telanjang ramai-ramai. Tak boleh juga mendedahkan dada sampai ke pusat. Rambut tak apa bagi wanita yang ramai-ramai. Jadi balik kepada tadi, adab Islam ini menganjurkan menutup aurat walaupun bersendirian. Sesungguhnya sebagaimana Sayyidina Osman Al-Affan radhiyallahu anhu setiap kali mandi seumur hidup dia tidak pernah melihat kemaluannya sendiri kerana malu kepada Allah. Tapi pada Allah hukumnya tak ada aurat. Pada malaikat tak ada aurat. Pada binatang tak ada aurat. Kita dengan Allah. Cuma rasa malunya sedena Osman pada Allah. Geng-geng kita ni tak berapa malu. Tak berdosa. Tutup kunci pintu bilik air elok-elok. Buka tuala mandilah macam biasa. Maka sempurna ambil wudhu. Kemudian keluar. Maka dipanggil diharuskan. Sedena Ali kenapa dia buat macam tu? kerana dia terlalu tinggi rasa malunya kepada Allah. jadi kita uh, boleh dan diharuskan kalau ramai-ramai tak boleh. Okey, lain-lain. Uh, kalau mandi sesama jantina macam tadilah. Laki dengan lelaki pun sama. Uh, asalkan pusat ke lutut, uh, jangan pula mandi style sekarang ni ada jacuzzi di Jepun masuk jacuzzi Jepun tu berboge mandi awak sebelah saya sebelah hukumnya adalah haram hukumnya adalah haram maka kalau di asrama harus untuk pakai kain basahan walaupun mungkin wanita tu terdedah rambutnya asalkan jangan buka bahagian dada bahagian perut bahagian kemaluan bahagian paha yang dipanggil menjatuhkan maruah Takkan nak mandi tiga empat orang dengan kawan pakai tudung alim sangat. Uh, awak kena pakai tudung ya? Nampak alim sangat. Eh? Uh, jadi Puan Azra macam itulah uh, hukum harus dan lebih abdol menutupnya tanda rasa malu lebih abdol. Okey.